Dato' Seri Muhammad Hassan meletakkan jawatan selaku Presiden Persatuan Bola Sepak Negeri 9 PBNS. Tindakan tersebut turut diikuti naik Presiden Dato' Abdul Ghani Hassan dan Bendahari PBNS Dato' Muhammad Habslah Muhammad Amin. Perkara tersebut disahkan oleh Timbalan Presiden PBNS Dato' Seri Mat Ali Hassan. Beliau telah menulis surat kepada persatuan untuk meletakkan jawatan sebagai presiden persatuan, juga sebagai pengerusi jawatankuasa pengurusan dan lain-lain jawatan yang dipegang dalam PBNS. Di samping presiden yang berbahagia Datuk Muhammad Haslah, iaitu bendahari persatuan, juga menyatakan hasrat untuk meletakkan jawatan. Dan seorang lagi naik presiden yang berbahagia Datuk Ghani juga telah. Beliau berkata demikian dalam sidang media mesyuarat jawatan kuasa eksekutif PBNS yang diadakan di Wisma Negeri Seremban. Justeru PBNS akan mengadakan mesyuarat agung luar biasa dan mengadakan pemilihan bagi mengisi kekosongan. Datuk Seri Mat Ali mewakili jawatan kuasa eksekutif turut berterima kasih kepada mereka bertiga di atas khidmat cemerlang sepanjang penglibatan dalam arena bola sepak Negeri Sembilan. Selain itu, jawatan pengurus pasukan Liga Super bakal diumumkan dalam masa terdekat.